dua sebab kenapa perlu buat bike fitting. Satu, untuk keselesaan semasa berkayuh, dan yang kedua, untuk mengelakkan kecederaan semasa berkayuh. Okay, selalu 3-4 lah yang problem. Pertama, dekat pinggang. Yang kedua, dekat lutut. Dan yang ketiga, dekat bahu. So, part yang pertama selalu dekat pinggang lah. Mungkin disebabkan sizing frame yang salah ataupun tinggi saddle yang kurang tepat lah. Yang kedua, lutut. Mungkin berpunca daripada setting ataupun fitting clip yang tak betul lah. Dan yang ketiga, selalu bahu. Mungkin daripada segi sizing, size saddle bar dan juga size stamp. Rider start mula rasa kurang selesa ataupun sakit bila buat long ride ataupun enduro ride dalam 80 km hingga 100 km ke atas. Bike fitting ni penting lah untuk setiap rider. Kita dapat ukur ukuran yang tepat lah dan boleh digunakan untuk tempoh masa yang lama. Walaupun kita dah tukar frame ataupun bike lain, sebab dia dapat kita punya data. So data tu boleh transfer setiap frame ataupun bike baru kita. Dan paling yang digalakkan, kalau boleh sebelum beli bike tu, boleh buat bike fitting dulu untuk kita dapat ukuran sizing frame atau basikal tepat dengan ukuran badan kita. Okay, dua perbezaan ketara G-Mesh and all punya fitting. Okay, first dari segi masa, and second dari segi accuracy lah. Dari segi masa ni, kalau all teknologi mungkin boleh dapat 2 jam lebih lah. Kalau for ID-Mesh if no problem, kita dapat 1 jam 15 minit, and accuracy for ID-Mesh kita boleh dapat 98% compare pada yang lama. Okay, ID Mesh bike fitting ni ada dua package. Full bike fitting, yang second clip fitting. Untuk full fitting, korang akan dapat full data daripada sini and dapat tahu korang punya crank, saddle and handlebar. Yang paling penting sekali, korang dapat tahu korang punya size frame yang tepat lah. Okay, untuk clip fitting, saya akan adjust korang punya kesesuaian kaki untuk mendapatkan power transfer yang best lah bila time ride. Harga untuk ID Mesh sekarang untuk full fitting harga asal RM1,300. Kita under promo lah RM900.50 dalam masa 60 hari lepas pada korang buat tu, boleh datang balik. If tak okay, boleh datang ke Jambi Bike Center. Untuk clip fitting harga RM100.50, sama warranty dalam masa 60 hari. So Nabil punya setup, so Nabil pakai road bike ke, ambil untuk road bike lah. Kalau bawa mountain bike dia akan Kita akan select untuk mountain bike. Yang paling penting part yang ni insim. Insim Nabil dalam 78.3. Saddle Nabil kena pakai S3. Main S3 ni Nabil kena pakai saddle lebar tu kecil, and then yang jenis lubang ni. So handlebar size paling kecil XS and crank length 170. Alright, ini setup tadi untuk clip . Okay, sekarang saya kena ukur bike Nabil lah. Nak masukkan data daripada bike ke komputer, and then komputer ke bike ID Mesh. Kalau S3 ni jenis lubang, if kalau ID Mesh ni recommend S1, means yang jenis yang flat, and then dia punya means S ni lebar, 1 ni means atau flat atau tak. Okay, Nabil nak scan pun boleh. Kalau apa-apa lepas ni nak datang sini dalam masa 60 hari lah. Period time.